Assalamualaikum YouTube, salam hormat dari saya. Dari tugasan saya hari ini adalah merakam kehadiran yang berhormat Datuk Halimah Mohamed Sadiq. Siapa beliau? Ya, beliau adalah Menteri Perpaduan Negara. Hari ini beliau dalam lawatan kerja ke GHAZALI SHAFIE Graduate School of Government atau singkatannya GSGSG, Universiti Utara Malaysia. Ya guys, jom kita saksikan rangkuman tugasan saya kali ini. Kita sekarang ni tengah tunggu YB Datuk Halimah Mohamed Sadiq, Menteri Perpaduan Negara. Dia nak sampai dah, sekejap lagi. Okay, abang polis kita tengah duk tunggu VIP. Macam mana? Okay. Okay. Abang Leman kita. Oh, dah abang steady. Cantik handsome pula tu. VIP dah sampai. Macam ni je. Dan GoPro dia boleh nampak semua kan? Ya, nampak semua. Okeylah, alhamdulillah event berjalan dengan lancar. Alhamdulillah perut kenyang, baru boleh menyerok makan lunch. Event semua boleh. Foto macam mana? Okey. Okey. Macam mana majlis? Okey. Okey, alhamdulillah. Saya ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Kemerdekaan Negara. Tutup sekali lagi. Tekan lama sekali sampai dia tutup. Okay, thank you. Okay, tolong tunjuk best sekali. Okay, cantik. Thank you. Oh,
Okey, dah selesai majlis. VIP pun dah balik. So, jom kita balik ke office. Bye. Assalamualaikum.